Dr. Hisham Abdul Majid, he is the chairman of the co-organizer of this wonderful event, the Y2G. It is an NGO, non-governmental organization, and he represents a school which is called the Imtiaz Ulul Albab School. It is based not far from here, probably between an hour and a half and 2 hours from here. It's in Masjid Tanah Melaka. The school is being built on the land, on a piece of land. I suppose it's been waqaf, given to waqaf by the family of the present Deputy Prime Minister, Dato' Zaid Hamidi. It was gracious of him and his family. This school has about 500 students, and it has a dual system, which is the academic and the traditional Islamic system. It is poised and it takes upon itself as the mission to prepare for future leaders, inshallah ta'ala. Without further ado, Dato' Hisham. Alamin wa bihi nasta'in ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Terima kasih kepada Musri Majlis dan dihormati para alim ulama, para masyaikh, hadirin hadirat sekalian yang berada di dalam dewan yang penuh barakah ini. Pertama, saya ingin menekankan bahawa saya bukanlah membentangkan kenalan mengenai Ulul Albab, tetapi lebih kepada berkongsi pengalaman menjalankan atau mengendalikan sekolah dengan matlamat yang jelas untuk melahirkan generasi Ulul Albab. Saya juga pada pagi ini menempuh pelbagai cubaan, maknanya saya telah menyiapkan pembentangan atau perkongsian ini dalam bahasa Inggeris dan dimaklumkan untuk dikongsikan dalam bahasa Melayu. Dan di saat-saat akhir juga slide presentation yang kita sediakan tidak dapat dipaparkan di skrin ini. Bagaimanapun saya akan melakukan yang terbaik insyaAllah. Mohon para masyaikh mendoakan agar agenda visi dan misi Ulul Albab ini menjadi kenyataan pada tahun 2050 kelak insyaAllah. Pertama, ingin saya kongsikan definisi Ulul Albab itu sendiri. Pertama, Hamka telah menjelaskan Ulul Albab, ini saya baca, ini tulis dalam bahasa Inggeris, saya translate spontaneous. Hamka menerangkan Ulul Albab adalah satu golongan manusia yang mempunyai pemikiran intelektual aras tinggi, pada masa yang sama mempunyai akhlak yang terpuji. Al-Maraghi menerangkan Ulul Albab adalah seseorang insan yang mempunyai akhlak yang terpuji, dan Ulul Albab adalah insan yang mempunyai pemikiran yang jelas dan bergerak atas di landasan yang benar.
Kajian menunjukkan yang dikaji oleh Elmi pada tahun 2013 berpendapat spiritual intelligence forms ulul albab personality. Maksudnya, ketinggian kerohaniannya juga merupakan intipati ulul albab itu sendiri. Dan yang pertama menggunakan atau mewar-warkan perkataan ulul albab adalah mantan Perdana Menteri kita, Tun Abdullah Badawi. Beliau berpendapat ulul albab main atau man of understanding the Quran refers to our people of reasons, of science, of philosophy, of technology. To me, the verses represent a categorical imperative for Muslim to unshackle our minds and further to acquire and master the technology in order to stay relevant in the modern world. Jadi itulah definisi ringkas secara umum mengenai definisi ulul albab itu sendiri. Dan untuk menjadi generasi ulul albab ini, komponen yang terutama adalah Quranic, encyclopedic dan istihadic. Ketiga-tiga komponen ini amat penting untuk melahirkan dan menjadikan generasi pemimpin masa depan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, ketiga-tiga komponen ini boleh memainkan peranan tersendiri, terutamanya dalam pembinaan generasi TN50 yang akan datang. TN50 adalah konsep transformasi nasional pada tahun 2050, yang mana agenda ulul albab menjadi trust dalam pendidikan negara kita. Tidak dapat tidak, Al-Quran mesti menjadi pegangan utama umat Islam dalam kehidupan harian. Pemerkasaan pelbagai ilmu, cabang pemikiran serta penguasaan pelbagai bahasa merupakan sebahagian daripada elemen istihadik yang amat berguna buat seseorang pemimpin. Ini kerana gulungan istihadik ini akan sentiasa menjadi sumber rujukan pelbagai lapisan masyarakat. Penguasaan teknologi, inovasi dan kreativiti turut memainkan peranan dalam pembangunan dan keupayaan manusia. Inilah yang dimiliki oleh gulungan istihadik. Mereka bertindak sebagai ejen penyelesaian masalah di samping mampu untuk memimpin rakyat Malaysia, khususnya yang terdiri daripada berbagai kaum. Pemerkasaan pemimpin masa depan dengan intipati ulul albab, iaitu Quranic, istihadik dan encyclopedic, amat penting sebagai ejen kepada perubahan keseluruhannya. Kita juga dapati berbagai masalah sosial yang melanda pada hari ini adalah amat mendukacitakan. Oleh sebab itu, kekuatan dalaman serta kepintaran minda seseorang dapat menjadi benteng yang ampuh dalam menangkis permasalahan yang mendatang. Dengan berpadukan Al-Quran dan As-Sunnah, seseorang itu pasti akan jauh dari kesesatan dan mampu meneroka berbagai ilmu. Datuk Seri Idris Jusuf, Menteri Pengajian Tinggi, pernah mencadangkan pendidikan berlandaskan Al-Quran dijadikan sebagai medium pendidikan supaya dapat melahirkan generasi Al-Quran yang beriman, bertakwa, berilmu, berakhlak mulia serta mampu berbudi kepada agama, bangsa dan negara.
Justru itu wajarlah mereka bergelar pemimpin, dipersiapkan dengan ilmu-ilmu Al-Quran, sebagaimana hanya melalui pendidikan formal semata-mata, tetapi juga melalui pengisian rohaniah mereka. Ini juga selari seperti mana yang dibentangkan oleh Profesor Yusuf. Tema-tema tersebut adalah berkaitan politik, urus takbir, akhlak, ekonomi dan kewangan, kekeluargaan, akidah, ibadah, alam sekitar, masyarakat dan pembangunan sosial, serta ilmu dan tamadun. Rangkuman tema-tema ini, jika dikira, telah memenuhi ruang lingkup pembangunan insani manusia. Justru itulah yang dimaksudkan bahawa seseorang yang mendalami Al-Quran mampu menjadi ejen perubahan yang baik berdasarkan penguasaan bidang-bidang tersebut berlandaskan Al-Quran. Kita juga tahu persaingan dalam dunia luar hari ini menuntut seseorang individu itu menguasai lapangan, berbagai lapangan. Bertitik tolak beritu terdapat keperluan untuk menguasai berbagai cabang dalam penguasaan bahasa, ilmu pengetahuan dan kebolehan kendiri. Ciri-ciri tersebut ada pada individu ensiklopedik. Jika dahulu penguasaan bahasa ketiga dianggap penting, namun kini penguasaan bahasa keempat dan seterusnya merupakan elemen tambah, nilai tambah yang sangat penting, apatah lagi sekiranya seorang itu ingin menjadi pemain global dan bersaing di arena antarabangsa. Being an ulul albab, basically they must be multidiscipline, multilingual. That is one of the most vital criteria to be an ulul albab. Jadi apakah hubungan ilmu dan ulul albab itu sendiri? Ini apa yang kita lakukan. Alhamdulillah, slide. As you can see, it is prepared in English. And I'm supposed to speak in English today and receive last minute advice to be in Bahasa Melayu. I guess it's good as well for our foreign guests to listen how one express it in Bahasa Melayu. InsyaAllah. Konsep integrasi ilmu dan kajian ini membincangkan tentang ilmu dan ulul albab. Apabila memperkatakan tentang agama dan sains, dapat disentuh bahawa pengetahuan sains boleh memperkukuhkan fardu ain seseorang itu, iaitu pengenalan terhadap Tuhan Allah yang mana boleh mempertingkatkan iman seseorang. Akan tetapi, beriman juga bererti beramal melalui ilmu fardu kifayah, seperti kejuruteraan, perubatan, kimia, fizik, geologi dan sebagainya. This is where we have experience. Once, ketika saya menjadi ahli majlis agama wilayah persekutuan, lazimnya ahli majlis agama lebih mensasarkan untuk menaja ataupun memberi beasiswa kepada pelajar-pelajar dalam bidang agama semata-mata. Dan apabila diutarakan sama ada atau disoal atau dibincangkan dalam mesyuarat, sama ada perubatan, kerujutaan dan sebagainya adalah sebahagian daripada Islam. Dan alhamdulillah mufti ketika itu, Mufti Wilayah Persekutuan Dr. Datuk Wan Zahidi, merkatakan itu semua adalah sebahagian daripada agama. Dan bertitik tolak pada itu, Majlis Agama Wilayah Persekutuan menaja pelajar critical course pada kita itu perubatan dan pergigian, dan kita hantar ke Universiti Azhar kerana disyarat wajibkan mereka untuk menghafaz Al-Quran. Dan alhamdulillah hari ini generasi pertama ulul albab doktor pergigian dan perubatan melata di dalam negara kita berkhidmat sampai ke Sabah, Sarawak, perkampungan. Oleh demikian, sains penting dalam konteks kedua-dua tuntutan fardu ain dan fardu kifayah. Sejak zaman kegemilangan Islam lebih pada 1000 tahun yang lampau hinggalah masa kini. Sains dan Al-Quran tidak dapat dipisahkan. Walau bagaimanapun, Al-Quran bukanlah sebuah buku sains. Ia adalah wahyu Allah SWT. Al-Quran diturunkan sebagai petunjuk kepada
umat manusia agar membezakan, tahu membezakan antara yang hak dan yang batil. Al-Quran adalah science of science. Jadi generasi ulul albab bukan hanya disaran atau diwajibkan menghafal Al-Quran, tetapi mereka perlu faham dan beramal kepadanya. Begitu juga pendapat Sulaiman Nurdin yang mengatakan perhubungan sains dan agama dipandang sebagai perhubungan roh dan jasad. Sains dan agama saling menyempurnakan di antara satu sama lain. Kedua-duanya memang tidak boleh dipisahkan. Alam tabii perlu difahami, dikaji dan manusia dapat manfaat daripadanya. Seperti dapat firman Allah dalam surah Al-Ghaziyah, surah Yasin, surah Al-Am, yang menekankan bahawa Al-Quran merupakan penawar bagi penyakit yang mula menyerang pemikiran manusia, yang memperlihatkan bahawa sains itu tiada kaitan dengan konsep ketuhanan. Sains ini mula dipisahkan dengan rohnya yang sebenar, iaitu nilai spiritual yang tinggi. Kini manusia sudah mempunyai petanda penyakit buta, iaitu buta hati, yang perlu disembuhkan dengan petanda-petanda yang diterangkan oleh Al-Quran. Secara rasionalnya, Allah SWT telah menyampaikan ilmu-ilmu dan juga kemahiran kepada Nabi Adam AS bagi melancarkan urusan hidupnya dan zuriatnya di dunia. Contoh penggunaan sains dan Al-Quran dapat dilihat apabila Allah SWT mengajar Nabi Adam AS semua benda, semua nama benda-benda di dunia ini. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Baqarah yang bermaksud, dan ia telah mengajar Nabi Adam akan segala nama benda-benda dan gunanya, kemudian ditunjukkannya kepada malaikat lalu berfirman, terangkanlah kepadaku nama benda-benda ini semua jika kamu golongan yang benar. Itulah tunjukkan sebelum Al-Quran diturunkan lagi sains, seawal-awal kejadian manusia hinggalah diturunkan ke bumi. Juga menjelaskan tentang Al-Quran dan sains ini perlu dilihat dari berbagai sudut. Al-Quran adalah kitab suci, yang ini firman Allah Taala yang dibawa oleh malaikat lalu disampaikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ramai tokoh sains dan ilmu Islam seperti Ibn Sina, Ibn Khaldun, Ibn Rashid dan yang lain-lain menghayati Al-Quran dan menemui sains, dan tidak syak lagi Al-Quran menyerlahkan sains, mengharmonikannya bukan sahaja dalam konteks ilmu tetapi juga dalam konteks budaya dan amalan kehidupan keseluruhannya. Sains juga adalah satu bidang ilmu yang amat penting kepada manusia, dan ia berkaitan dengan ilmu dan Al-Quran selagi mana ia terus digali dan diamalkan, dan itulah sains akan terus berkembang dalam membentuk keharmonian sejagat. Penyepaduan antara ilmu sains dan ajaran Islam amat penting untuk memastikan masa depan sains Islam dititik beratkan mengikut acuan yang sebenar. Pemikiran saintifik dijadikan sebagai asas untuk meneroka hazanah yang terkandung dalam ciptaan Allah SWT. Ia dapat dimanfaatkan sepenuhnya, dan pada masa yang sama nilai-nilai agama dihayati sepenuhnya untuk menjadi manusia sebagai khalifah Allah SWT. Justru itu, konsep agama sebagai ad-din, konsep manusia sebagai insan, konsep ilmu yang termasuk dalam konsep makrifah, konsep kebijaksanaan atau hikmah dalam proses amal, konsep keadilan, konsep alam sekitar dalam usaha untuk menabur bakti dan menjalankan tugas sebagai khalifah. Dan sains juga dari perspektif Islam, sains dan agama adalah bersifat sepadu. Ini bermakna sains tidak boleh dipisahkan dalam nilai-nilai keagamaan. Menurut Muhammad Fauzi, matlamat sains dalam Islam adalah satu, untuk mengenali dan mengetahui tentang Allah SWT. Dua, menghampiri kepada Allah SWT. Tiga, meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah SWT. Menghambakan diri dan beribadat kepada Allah. Meningkatkan amal dari segi sumbangan sains dan teknologi untuk kebaikan makhluk Allah SWT.
melahirkan masyarakat yang berilmu, celik budaya dan bermaklumat, menggunakan sumber alam secara cekap dan berkesan, mencapai kecemerlangan hidup dan mengekalkan kemakmuran. Saya rasa kakak saya amat berkenan dengan perkara nombor 7, menggunakan sumber alam secara cekap dan berkesan. Matlamat penting untuk melahirkan generasi ulul albab yang mampu melaksanakan peranan sebagai pemimpin dan berupaya berhadapan dengan cabaran-cabaran yang sedang mendatang. Pendidikan yang bersumber Al-Quran dan As-Sunnah, di samping adanya integrasi disiplin ilmu, ilmu akal ke arah membina komuniti ummah yang berteraskan akidah. Melahirkan cara di sekolah Imtiaz Ulul Albab untuk melahirkan generasi Ulul Albab. Ulul Albab bermaksud golongan yang mempunyai asas yang kukuh dalam Al-Quran. Ilmu pengetahuan yang luas dan pelbagai, mampu berfikir memerhatikan kejadian Tuhan melalui mata hati dan akal yang tajam serta mengambil iktibar daripadanya. Ulul Albab meletakkan pendekatan pendidikan menggunakan Al-Quran sebagai sumber asas bagi memahami sesuatu fenomena alam. Terdapat pelbagai ilmu yang terkandung dalam Al-Quran yang harus difahami, dihayati, dipraktikkan dalam kehidupan harian. Kewujudan Ulul Albab dalam bidang keilmuan dan pendidikan mampu mencetuskan keupayaan berfikir aras tinggi supaya generasi muda mampu memiliki ataupun cara berfikir dengan cara yang baik serta dikawal oleh etika dan nilai yang tinggi. Golongan Ulul Albab ialah ulama ensiklopedik yang merupakan kelompok terpenting dalam kalangan umat Islam yang berperanan meniupkan roh agama, mencorakkan kepribadian tamadun Islam berdasarkan keupayaan mereka menguasai bidang ilmu yang berbagai. This again, which is expressed by Professor Yusuf again to do a new civilization, the content of civilization. Ulul Albab dapat menghasilkan moral insan memiliki kesinambungan faktor diniyah dengan faktor ketemadunan, fikir, zikir dan syukur serta memiliki jiwa yang tadabbur supaya alam dan kehidupan ini dapat difahami dengan seimbang. Program Ulul Albab yang perlu diperkasakan dalam sistem pendidikan yang bersifat integratif dan islamik. Dalam sistem pendidikan di negara ini, penumpuan terhadap dasar pendidikan untuk melahirkan insan yang baik, menyuruh dan bersepadu dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek adalah jelas berdasarkan apa yang tersurat dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Dan diyakini Ulul Albab mampu memenuhi hasrat falsafah pendidikan kebangsaan. Peranan konsep Ulul Albab ini di dalam pendidikan di Malaysia memerlukan perancangan yang rapi untuk menghala kepada pembangunan sebuah negara Islam yang terbilang, sekaligus melahirkan pemimpin Ulul Albab menjelang pada tahun 2050. Ini selaras dengan kerajaan transformasi nasional 2050 yang meletakkan Ulul Albab bergerak seiring dengan pengetahuan anak muda dalam memajukan negara. Di sini ingin dijelaskan bahawa Ulul Albab bergerak ataupun agenda untuk melahirkan generasi Ulul Albab ini lama digerakkan secara bersepadu, berskala sebelum wujudnya TN50 ini. Jadi Alhamdulillah TN50, konsep pendidikan negara mengambil kira modul Ulul Albab yang telah kita jayakan. Dan kerajaan menyokong penuh dasar ini, agenda ini, sebulat suara bersetuju dalam kebetulan dalam mesyuarat perhimpunan agung UMNO pada 2014 dan seterusnya dilaksanakan ke seluruh negara secara berperingkat pada tahun 2015. Pendidikan Malaysia pada masa kini telah digubal dengan baik
dengan mengambil kira pendidikan ke abad 21, kerajaan telah melaksanakan pelan pembangunan pendidikan Malaysia yang merupakan salah satu inisiatif Kementerian Pendidikan dan memperbaharui dasar pendidikan yang lama. Maknanya, dia digubar dan dimasukkan modul Ulul Albab ke sekolah asrama-asrama penuh, termasuklah MRSM Ulul Albab, Sekolah Menengah Sains, Sekolah Bersepadu. Dan setiap negeri mempunyai sekurang-kurangnya satu sekolah yang menggunakan modul Ulul Albab. Program Ulul Albab ini merupakan satu proses penambahbaikan dalam sistem pendidikan di Malaysia, khususnya sekolah menengah imtiaz, MRSM dan sekolah-sekolah berasrama penuh. Dan hari ini, Kementerian Pendidikan juga menerima permohonan daripada sekolah-sekolah harian untuk menggunakan model Ulul Albab ini. Dan oleh kerana sekolah asrama penuh dan sekolah harian sudah tentu berbeza cara pendidikannya, kerana harian maksudnya balik rumah, boleh balik rumah, sekolah asrama penuh tidak boleh balik rumah. Jadi sudah tentu model ini diubah sesuai untuk kesesuaian sekolah harian. Yang menjadi menariknya adalah ungkapan Ulul Albab di sini. Ulul Albab ini diulang berulang-ulang kali sebanyak 16 kali di dalam Al-Quran. Dan sudah tentulah ini juga bermakna ia mempunyai ciri-ciri, 16 ciri-ciri untuk menjadi pemimpin Ulul Albab. Dan seperti yang telah dijelaskan oleh Profesor Zaini, program Ulul Albab ini menggunakan sistem, dui sistem, maknanya yang disyarat wajibkan oleh kerajaan dan penambahbaikan. Dan sekolah menengah imtiaz ataupun sekolah-sekolah asrama penuh ini dipilih di antara sekolah-sekolah sains tulen. Maknanya pelajar-pelajar semua, pelajar-pelajar sains tulen dan disyarat wajibkan menghafal Al-Quran. Dan apakah perbezaan utama di antara sekolah-sekolah Ulul Albab seluruh negara? Menjadi asas sekolah imtiaz, sekolah imtiaz ataupun modul Ulul Albab ini, mereka disyarat wajibkan menghafaz Al-Quran di samping cemerlang di dalam bidang akademiknya. Mereka disyarat wajibkan menghafaz Al-Quran seawal minimanya 3 tahun, maksimum 5 tahun. Itu dasar ataupun asas modul Ulul Albab. Dan perbezaan yang nyata yang belum kita kongsikan dengan semua sekolah-sekolah Ulul Albab yang lain adalah sekolah Ulul Albab di Melaka yang diwakafkan oleh Timbalan Perdana Menteri. Di mana? Pada hari ini, modul Ulul Albab Melaka ini mendahului persekolah-sekolah Ulul Albab yang terdapat di dalam Malaysia adalah kerana mereka, anak-anak di sekolah Ulul Albab Melaka ini berjaya menghafaz Al-Quran dalam masa 3 bulan dengan tertibnya, ya, complete dengan kiraat, maksud dan sebagainya. Jadi ada yang berjaya menghafal seawal 1 bulan dan selewat-lewatnya 3 bulan. Dan modul ini belum lagi dikongsi dengan sekolah-sekolah Ulul Albab yang lain kerana ia sudah tentulah kena macam juga dalam bidang perubatan ataupun engineering, dia kena ada clinical test dan sebagainya. Dan hari ini dah 6 tahun modul ini dilaksanakan. Dan insyaAllah kita juga akan laksanakan, akan berkongsi dengan sekolah-sekolah Ulul Albab yang lain. Dan yang menariknya, kita juga tahu andai kata anak ini berjaya menghafal 30 juzuk Al-Quran dalam masa yang tertentu, kita juga dapat menentukan tanda aras bahawa
pelajar ini bila mengambil SPM, mereka adalah golongan yang mendapat straight A's. Kalau cepat hafalannya, kita tahu mereka cemerlang dari sudut akademiknya. Ini satu yang amat menarik dalam program Ulul Albab. Sebab itu seawal mungkin di peringkat tahun pertama, kita panggil program asas Ulul Albab. 6 bulan pertama pada tahun itu hanya diwajibkan menghafal Al-Quran. Tidak ada pelajaran akademik. Kerana dengan mengetahui pencapaian hafazan anak-anak itu, kita dapat tahu tanda aras pencapaian akademiknya. Inilah sains dalam menghafal Al-Quran, salah satu barakahnya. Hari ini kita TVM dalam TN50 mengenai pendidikan mensasarkan untuk melahirkan generasi Ulul Albab pada tahun 2050 ini di peringkat Malaysia seramai 120,000 generasi Ulul Albab. Saya mohon perhatian daripada perwakilan negara-negara yang hadir hari ini, bukan hanya setakat memohon agar fokus apa yang saya nak kongsikan, kerana saya mahu juga para masyayikh, para ulama mendoakan supaya agenda ini menjadi agenda kita keseluruhannya. Andai kata Malaysia berjaya melahirkan generasi Ulul Albab seramai 125,000 generasi Ulul Albab, kalau kita buat simple perkiraan mudah atas dasar konsep OIC members yang terdapat seramai 57 negara-negara Islam, dan kita kalikan 125 dengan 57 negara Islam, kita akan dapat seramai 7.15 juta generasi Ulul Albab yang dilahirkan oleh negara-negara Islam di dunia. Dan ini sudah tentulah hanya asas setakat 57 negara. Tentu kita ada negara Eropah, negara Amerika yang ramai orang-orang Islam yang berada di sana yang turut berkongsi dengan agenda ini, dan kita mahu supaya kita semua menggerakkan untuk melahirkan generasi Ulul Albab ini yang mempunyai trust tiga utama ini. Ulul Albab ini dengan agenda pada tahun 2050, insya-Allah tidak mustahil kita akan berjaya menawan puncak dunia dan seterusnya membina tamadun Islam yang cemerlang. Ini kita mohonkan para masyayikh, para ulama untuk sama-sama kita memikirkan cara mana dan bagaimana untuk mencapai agenda murni kita ini. Ini adalah yang terpenting. Ini yang dikatakan oleh TPM. Let's share the same vision to have at least sekurang-kurangnya 7.1 juta generasi Ulul Albab pada tahun 2050. Dan ini tidak mustahil andai kata kita berbincang cara mana dan bagaimana untuk memenuhi agenda ini. Inilah yang kita lakukan di dalam sekolah Ulul Albab. Satu negara, kita ingin hari ini berkongsi, kerana kita tahu para masyayikh tentu lebih arif daripada kita tentang definisi Ulul Albab itu sendiri. Tetapi pada masa yang sama, kita juga mempunyai definisi itu sendiri dalam konteks Melayu, dalam konteks negara Malaysia. Dan kita sama-sama menentukan arah tuju supaya kita sama-sama dapat membina generasi yang sungguh murni ini untuk melahirkan semula, untuk membina tamadun yang telah lama runtuh. Yang andai kata Andalusia itu mencari tapak yang baru, sama-samalah kita melahirkan generasi ini untuk membina semula tamadun yang telah lama runtuh itu. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Datuk, for that encouraging talk. It gives hope for the future, inshallah, that younger generations are returning to the roots of the Quran, and this whole idea of memorization is bringing alive again something that the Western system of education and Western philosophers of education have been criticizing, that rote memorization is not good. But for some reason, I, as a student of science, they teach you to memorize all the equations. So we do have about 20. It's very strange. Somehow Western education is lying to us. They tell us not to memorize the Quran. They say it's bad, but you memorize their sciences. We have about 29 minutes, and I think there are some nice hands who wants to mention. So the first one will be the gentleman there, and the second one here, and the third one there. Yes, please. Do we have a microphone or something? Can he go over there? Is that one working? Yeah, okay, please, yeah. But I must say, I do not know how to translate well, so... Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wait. The translator will speak so that others will hear? Okay. All right? Okay. أولاً أنا أشكر... Please keep it short, yeah? ...متحدثين الذين تحدثا بموضوعين هامين. الدكتور يوسف, المشكلة فقط هي أننا... على أهمية الموضوع لم نفهمه, فالترجمة كانت غير صحيحة وغير سليمة, ليست ضعيفة فقط بل أيضا غير صحيحة. والموضوع الذي ألقاه كان في غاية الأهمية وكنا بحاجة إلى أن نستوعبه. الكلمة الأخرى لداتو هشام, أشكره على هذا المشروع وأشكر المسؤولين على هذا المشروع, إلا أن المسألة لا تقف عند الحفظ. فأعتقد أن الطرح الذي طرحه يتطلب ندوة متكاملة يدرس هذا المشروع دراسة متكاملة من قبل المختصين لكي يكون المشروع مؤديا إلى إنتاج جيل من أولي الألباب يقود المجتمع إلى الفوز وإلى بناء مجتمع صحيح سليم إن شاء الله تعالى. Thank you. ونحن نحتاج ليس فقط إلى قيادات عامة, نحتاج إلى قيادات لهذا المجتمع ككل. Yeah. في كل الاختصاصات. الفكرة رائعة لكنها تحتاج إلى دراسة معمقة وشكرا. Thank you very much for the comments. Please. I will ask the comments or question to be short. Thank you. Yeah, thank you. First of all, let me raise my high respect to the lecturer that I heard from Professor. It was one of the best lecture I had heard for the last 10 years, and I would like to inform you, we had an annual seminar in Antwerp University based on one word, لتعارفه. Yeah. We stopped the last 10 years. We start with the dialogue between religions. And we found it's useless. It's much better to understand each other. Yes. And that's two. The second point, I would like to raise a question. I found it's a very important question. Professor, he worked hard trying to
defend the position of Immanuel Kant. But as you know, the history is a very bad readers. The history did not read articles. History reads models. For us, Kant is model we had. Kant means for us Mussolini, means Hitler, means the principle of Western policy. That's Kant. We cannot found another interpretation. Your question, please. Yeah, the majority, they have no time because they are squeezed under the pressure of life, the needs. They did not allow us to have enough time to read, and if we read, to make interpretation. How is it our problem that we did not read Kant and make a good interpretation for his ideas? Or they understand their kid, his their son. And till this moment, for them, for us to accept. I had been educated in the United States and Canada. I know them very well. I have no complex for that. I live with them. We had a very high category. I had my PhD from Canada. It's not the problem. It's not the fact. We have no complex. Your question, please. Them. Yeah. The problem, their problem, till now, we have to be Western-minded to accept us as first, to classify us in the first category, to be part of them. If we are not Western-minded, they did not accept us. We are proud to be Muslims, to be African, and we would like to stuck like that, and we don't have to found interpretation to Immanuel Kant. Thank you very much. Yeah, thank you. We hear the third one, then we answer everything. Yes, please. You will mention the comment of the first one, Jalagi, yes? Okay, please. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. My name is Ahmed Tijani bin Omar, and I've come from, originally from Ghana, an American citizen. This conference indeed has lived up to its expectation. However, there had been some little setbacks that had been an issue of concern to those of us who come from Africa. Leadership is not based upon color or pigmentation of one's physical characteristics. Leadership and knowledge, I think you may bear with me, that is a matter of the resplendence of one's cognitive faculties as a human being. And the whole conference had given opportunities to those scholars who come from everywhere else but from West of Africa, East of Africa, Central Africa, except of course my beloved brother from Cape Town. And so I would like this conference to look at it. Great ulamas have come from Syria. They have come from Egypt. They have come from Tunisia. And they have come from everywhere else. And we did not use the opportunity to have them sit on the plenary session to listen to them, but only divided into panel sessions that we cannot get the chance to benefit from them. Can we have the Mufti of Syria or any of the Muftis to come here to talk to all of us so that we can go home with some kind of sense of appreciation? Thank you. We'll take that suggestion to the committee and we'll see what the committee will work out. So, would you want to say, the translator, we say something about the first comment, then I'll call Dr. Yusuf. Yes, please. Cannot hear you.
We have to, for the benefit of the others, all right? The comments made by the first gentleman. Yeah, just summarize it. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What Professor, what Dr. Yusuf mentioned previously is that the first speaker, they could not understand what the first speaker presented because the translation was quite poor on the philosophy of Kant and its history. And they couldn't understand the topic very well. So because the translation was not so good, and yeah, they didn't grasp the topic very well on the philosophy of Kant and its impact on our on the Western society. And secondly, the comment made by Dr. Yusuf on Dr. Hisham is that Dr. Yusuf emphasized and encouraged the Malaysian community to gather scholars and to gather researchers to look at the program of Ulil Albab very well as not to cause any mistake or any waste of time or any negative impacts on our community. And that what Dr. Hisham seeks from the Malaysian community or the Malaysian Parliament to look on the program very well as to not gather any bad implications from this program, inshallah. Shukran. Okay. Thank you. Now I'll ask Dr. Yusuf to reply. Shukran for the insightful questions and the comments. I started my presentation by offering a modest critique of Kant. And I also showed that there was a bias in the interpretation of Kant's work. And the bias is that Kant's ideas on human reason and human experience have been foregrounded and accentuated as the alpha and omega of human thought and human experience. So what I was trying to do in my presentation is to offer a modest criticism of Kant's interpretation. Whereas Kant focused mostly on human reason, there's often the tendency that human emotion has been neglected. So I have all the reasons to bomb a particular city, but I do not feel attached to my actions. So I'm detached because my emotions are separated from my reasons. I think the brother, in front, shukran for your insightful comments, the doctor raised a very important reminder that when we study Kant, and in my own modest way I studied Kant, my own original thinking of reason grew out of Kantian thought. I think our exposure to Western philosophy and Western philosophies should not be uncritical. In other words, when we are exposed to Western philosophies, we should dare to criticize. And what I did not share with the audience, I will share it now. Nowadays, there are very much profound criticisms of Kantian philosophy in vogue, meaning functioning all over and being reared all over. And one of the serious criticisms waged against Kantian philosophy is that it was Kant's ideas of human reason that introduced the very concept of racism.
It was Kant who said, humans should reason, but only certain humans can reason. Oh, where does it come from? Kant. Correct, it was not highlighted, as you pointed out. And Kant was quite specific when he mentioned that humans should reason, but some humans can reason better than others. And Kant specifically said, my brother, I say this with all sincerity, and this is my objection to Kant. People on the African continent cannot reason, this is what Kant said, cannot reason as others can reason. Because he is sick. I do not want to call names, but I am pointing out a particular criticism of Kant, which I'm aware of. And because of that particular kind of criticism of Kant, I think when we engage with Kantian philosophy, that we should engage with it with an open mind and not just piecemeal accept everything that Kant introduces to us, but that we should interrogate these ideas and look for things which are in the margins. Things that are subtly said, but have remained preserved, not to be said. Let me give you an example, and sorry that I take so long. I'm a bit pedantic. When I participated in a conference this year at Oxford University, I was quite surprised that the audience listened to an American who studied in Belgium. And the presentation of this particular scholar was a critique of Kant. And what he pointed out to the audience, predominantly an Anglo-Saxon audience, was that Kant's philosophy was inherently racist. And what was so surprising, instead of listening to the evidences that have been proffered, there was in the audience more a defense of, no, but Kant did not do this, and Kant did not do this, and Kant should be exonerated. No. As soon as we read in the margins, and we really engage with ideas of prominent thinkers, then we will begin to see other things that we should see as well. So I do not want to, I have peers, friends who are quite vociferous and angry towards Kant. But as a Muslim, I do not want to be angry with Kant at all. And I do not want to be angry with neo-Kantians at all. Because it is my task, udu ila sabili rabbik bil hikma wal mawidatil hasana. It is my task to produce the counter evidence, and it is my task to point out the criticisms and the flaws within Kantian philosophy. But I should not become angry and antagonistic. My anger and antagonism should manifest in my arguments against Kant. Shukran. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I think that beautifully sums up not only the whole conference, but I think the whole discussion yesterday and today. And that is, civilizational revival should not be very antagonistic, confrontational of the extreme kind. I think we should engage what Professor Yusuf has nicely reminded us of the injunctions in the Quran. Dato' Ismail, would you like to say something? Please? Yeah. Before we close the session.
connotation. Yeah, inshallah. This is in response to the comment and suggestion made. I would like to stress that Ulul Albab program or the module is rather modular, meaning it is open for improvements. And that is why I stressed earlier that we seek the guidance of the ulama, mashayikh, you know, in anything that we can improve our module. And the beauty part is that the agenda is being supported by the government, and we can discuss that within the Ulul Albab committees, plus with the government's officers' presence to fulfill and to do the improvement of the Ulul Albab accordingly and with international opinions, which we can implement locally. As I said, it is we being Muslim, this is our agenda, and we would like to invite every country to have the same agenda like we are doing now, and maybe you have better ideas that we can improve within our Ulul Albab program itself. Do I make myself clear, sir? Yeah, thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.